right. Major right. Major left. Fast right. Fast right. 90 left. Major left.
fast left, medium right, long. Medium left, long, fast right. Key left. Medium right, medium left. Hairpin right. Key left. Medium left. Medium right. Medium left. Medium left. Medium right. Medium right. Key left, long, medium right. Key right long.
right. Fast left. Meteor left. Fast right. Fast left. Fast right. Meteor left. K left. K right. Fast right. Fast left, fast right. Fast left, fast right.